selamat kembali ke Aki Channel. Sebelum kita lanjutkan dengan video ini, pastikan anda subscribe dan juga tekan butang lonceng Aki Channel. Kita nanti kan. Enam, tiga, dua. Baik. Kalau kata 15 untuk satu orang saja, tak ada banyak, satu orang saja. Ini istimewa sikit, kita tengok minit. Okey, minit yang ke-20. Minit yang ke-20, istimewa untuk satu orang. Tambahan satu helai bawal. Apa nama bawal ni? Kalau pandai, apa nama bawal ni? Printing. Bawal printing. Okey, baik. Bawal printing, bagi saja. Bagi saja. RM10 kita bagi saja. Item yang pertama. Okey, item yang pertama. Item yang kedua, macam ni dia punya corak bawal. Untuk satu orang saja, satu barang. Dua barang, terima kasih. Percuma. Bawal apa nama? Streaming. Apa bawal? Printing. Satu orang. Satu orang. Screenshot. Satu barang. Dua barang. Percuma. Okey, saya bilang. 10, 9, 8, 5. Okey, terus sampai 5. 4, 3. Okey, kalau saya turun saya barang, habis. 4, 3. Yang paling lampu. SL kita tak berkeluar lagi, Kak. Sekarang kita pergi tengok L. Lampu mana? L. Okey, sementara itu, tunggu sebentar, Kak. Kak Juliana, tunggu sekejap. Ini L, eh? Okey, L ada banyak lagi. Tak kakak, kita tengok. Okey, Kak Juliana. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, Kak. Ini tudung sebelum, eh? Okey, Kak. Tudung sebelum, set L saja dia. SL tak ada, eh? Okey, Kak. Ada set L saja, Kak. Sorry, Kak. Ada set L saja. Okey, lapor macam ni, eh? Set L. Ya, SL, insyaAllah esok kita akan boklong, esok insyaAllah akak PM dengan nombor yang kita pin di bawah. Akak PM kami, nanti kami akan hantarkan gambar tudung SL selalu. Akak abak je kali apa dah, banyak je kali ada. Okey, guys. Okey, saya nak teruskan dengan shawl printing. Memang menarik, akak boleh tengok. Okey, shawl printing, yang baru saja live di sini, tolong komen sat. Kita akan tunjukkan satu persatu dengan harga RM9, ya. Segala-gala tudung harga RM9. Okey, kita teruskan dengan shawl printing. Shawl printing RM9. Okey, Kak, shawl printing RM9, ya. RM9 saja. Okey, yang mana berminat dengan color ni? Betul ke cara pakai, ya? Yang mana berminat dengan color turquoise, color turquoise, betul ke color turquoise? Aisyah, betul ke color turquoise? Okey, berminat dengan color turquoise, ya? Okey, anda boleh tengok, material dia. Yang berminat, anda boleh WhatsApp ataupun SS gambar ni, screenshot ni. Hantar kepada nombor WhatsApp yang kami pin ni bawah. InsyaAllah kita akan berikan detail berkenaan dengan tudung shawl printing. Kita ada banyak kali di sini. Tak silap 10 kali ada. Okey, sama-sama Juliana Sari. Terima kasih. Okey, kita nak teruskan lagi dengan tudung yang terbaru. Okey, yang saya pakai ni corak donat. Bawal corak donat, eh. Okey, bawa printing dah. Corak dah. Apa yang kita nak pakai ni, eh? Corak malam. Okey, saya buka satu lagi. Okey, yang baru saja bersama dengan Anissa Collection. Terima kasih. Selamat datang ke Anissa Collection. Kita akan buat lelongan tudung RM9. RM9 sahaja. Okey. Untuk tudung seterusnya, masih lagi dengan shawl printing. Shawl printing, eh. Masih lagi dengan shawl printing. Corak lebih kurang macam anda boleh lihat di sini. Menarik corak. Okey. Okey. Ini corak apa tu? Saya kata nak tengok lagi satin. Okey ke? Okey ke saya pakai? Okey ke? Okey. Untuk corak bawah printing. RM9. Color koko. Okey. Yang berminat.
Anda boleh screenshot. Yang berminat, anda boleh screenshot. Macam ni dia punya material. Okey? Hantar kepada nombor WhatsApp yang kami pin di bawah. Kita akan layan anda sebentar lagi. Dan kita akan hantar gambar-gambar yang banyak kali eh. Ada 10 kali di sini. InsyaAllah. Yang mana baru masuk live bersama dengan Anissa Malaysia. Terima kasih. Teruskan live bersama dengan kami. Dengan harga lelongan tudung hari ini. Kita ada 3-4 material di sini. Okey. Boleh eh? Okey eh? Okey. Line abang clear lah. Line clear lah. Line clear lah. Okey, nak tanya sikit yang line clear ke? Kalau clear, tolong komen clear eh. Takut line kita tersangkut eh. Line clear ke? Lambat sikit WhatsApp masuk.